Pusat Transformasi Bandar UTC Kelantan yang dirasmikan oleh Perdana Menteri 12 Mac lepas telah memberi manfaat yang banyak kepada rakyat Kelantan, khususnya dalam menjalankan pelbagai urusan perkhidmatan kerajaan dan swasta. Datuk Ahmad Yaakob yang turut hadir dalam majlis itu berkata, pembangunan UTC Kelantan sebagai pusat hentian setempat berperanan menyediakan pelbagai perkhidmatan kerajaan dan swasta bagi memastikan kemudahan urusan rakyat harian menjimatkan masa. Dengan adanya UTC Kelantan ini merupakan one-stop center ini. Dalam satu bangunan yang tersegam indah, saya yakin ianya mampu menjimatkan masa, wang dan tenaga dalam menyelesaikan perkara-perkara penting kepada komuniti bandar dan luar bandar. Pusat Transformasi Bandar ini turut menyediakan pusat pembangunan dan aktiviti belia, NGO, ruang perniagaan serta kegiatan komuniti awam. Kos yang menelan belanja RM37.8 juta itu menempatkan 42 agensi yang bergabung di bawah satu bumbung dan telah beroperasi sejak Oktober 2016. Dengan adanya UTC ini, ianya dapat memberi kemudahan kepada rakyat Kelantan khususnya komuniti dalam bandar. Banyaklah facilities ya, macam PTPTN, tabung haji, custom, migration. Jadi dia boleh menjimatkan masa lah, one stop center untuk kita. Lepas tu dia di pinggir bandar, senang laluan bas apa semua, senang untuk transportation lah. Contohnya macam pendaftaran. Pendaftaran negara, jabatan pendaftaran negara. Kalau di Wisma Persekutuan itu memang menimbulkan sedikit kerumitan, tapi sini lebih baiklah sebab dia kira one stop agency. Selain pada tu apa ni, immigration, JPJ dan ni semuanya menyenangkan rakyatlah. UTC Kelantan beroperasi pada setiap hari bermula pada jam 8.30 pagi sehingga 10 malam.